Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, hari ini kita nak pergi kepada topik baru lah. Tak nak tunggu lama-lama. Kita akan pergi kepada topik... Topik apa ni? Hari ni kita akan pergi lompat kepada topik nombor 9 lah. Tak nampak? Sekejap eh. Okay, topik nombor 9. Kita akan belajar berkaitan dengan... Straight line. Straight line. Ha, dia ada S. Eh? S bermaksud dia bukan satu satu line sahaja. Mungkin boleh jadi dua line. Ha, tak apa, kita akan tengok lagi. Ha, first kali kita akan cuba masuklah yang satu line dulu. Ha, kalau ada two line, nanti kita akan bagi tahu. Sebenarnya kalau two line ni sebenarnya dia adalah simultaneous. Ha, simultaneous, kamu dah belajar dulu. Kalau ada dua equation, contoh Y, eh, 3X tambah 8 dengan eh, Y sama dengan 3Y sama dengan 4 X tolak 3. Macam mana kamu nak selesaikan dia? Kamu akan ada belajar dulu. Waktu tingkatan 1 dalam linear equation. Kamu boleh gunakan kaedah apa? Simultaneous. Ada dua, Guna substitution. Ataupun satu lagi elimination. Ha, yang ni kamu akan tengok balik semula nanti. Kita akan fokus dulu kepada yang satu line dulu. Faham yang satu line? Yang satu line dulu. Ha. Topik ni dia tak susah kalau kamu dah faham. Okey, sebelum kita masuk lagi deep, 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 deep. Ha, sampai kamu terasa hati ya, eh? deep kan. <laughs> so, sekarang ni kita nak tahu dulu apakah benda yang paling penting dalam topik ni. Boleh? So, first kali yang paling penting kita ambil daripada knowledge yang lama. Ataupun prior knowledge kita. Apa dia cikgu prior knowledge kita? Yang ini. ah ha, gradient. Kita adalah belajar dulu waktu tingkatan Gradient ni penting. Apa bentuk dia punya simbol dia? Simbol dia adalah M. Ingat, gradient adalah M. Ingat tak nak cari gradient ni? Ha, ke nak kena ulang balik semula? Okey, gradient. Kalau macam ni, gradient dia naik bukit. Cikgu ada cerita dekat sini. Nanti cikgu letak link dekat atas. Kalau nak tengok berkaitan dengan gradient. Ha. Kalau naik atas, positif. Kalau dia punya turun bukit, negatif. Ingat balik eh, ha, dia punya gradient. Macam mana nak cari gradient? Kita akan tunjuk balik semula. Ha, kita akan recap sikit-sikit. Okey, hmm. kalau macam ni gradient dia berapa? Kok jadi kosong. Ha, M sama dengan 0. Kalau macam ni apa cikgu? Ha, kalau macam ni dia tak ada gradient. Ini adalah apa dia? Ha, Math error ataupun uh, apa lagi ya? Ha? Uh, ataupun cannot be determined. Ha, tak boleh ditentukan so, kalau yang ni, yang bunuh titik ni. Ci, ha, tak boleh. Yang ini boleh, yang ini boleh, yang ini boleh. Ingat kan, ya, naik bukit. Turun bukit. Itu sahaja. Macam mana nak kira dia? Ha, cikgu ingatkan balik kamu, formula dia Y2 tolak Y1 bahagi X2 tolak X1. Ini memang simple. Sangat simple dan kamu kena ingat. Kalau lupa, memang kamu tak boleh jawablah soalan ni. Sebab ini berkaitan dengan straight line. Nanti kita akan fokus. Straight line tu apa benda. Okey, macam mana nak cari dia? Okey, contoh kita ambil lah dalam atas kartis plan sini. Sekejap eh, boleh nampak tak? Okey, tiba-tiba dia punya dia punya straight line ni macam sini. Sini koordinat dia 0, 3. Sini 5, 0. Ingat balik semula ya, eh. macam nak cari gradient, ambil ini guna pakai formula yang ini. Ingat balik semula. So, ambil je mana-mana. 3 tolak kosong bahagi dengan kosong tolak 5. Ha, ini Y kan? 3 ni Y. Ha, ini adalah X. So, kamu akan dapat jawapan berapa? Dia turun bukit, sudah so dia negatif. 3 tolak kosong, 3 negatif 5. Ataupun boleh tulis negatif 3 per 5 ini contoh, eh. cikgu ingatkan balik kamu tentang berkaitan dengan gradient ataupun paling famous kita ingat dia M. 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 Kena ingat. Okey, Sekarang tak nak buang masa. Kamu dah faham yang itu. Ada yang boleh recap, ada yang tak boleh recap. Ha. yang boleh recap, bagus. Alhamdulillah. Kita boleh padam semua ni. Cing. Ha, padam. Padam dulu. Ok. Boleh. Nampak. Kita panas sekejap. Maaf mengganggu. <laughs> Okey, Sekarang kita pergi straight line. Bila sebut straight line, tolong dengar elok, elok eh. Bila sebut straight line, terus boleh buat y sama dengan mx plus c. Boleh, bila sebut dia equation of straight line, kamu terus boleh buat y mx plus c. Apa yang ada terangkan y adalah y koordinat, m ialah ialah gradient. Ha, sebab tu cikgu ulang balik tu takut kamu lupa. Ha. So, tak, tak tahu benda ni memang tak dapat. Ini adalah X koordinat. Tak apa. Nanti kamu akan tengok. C adalah Y intercept. Faham ke tak? Y intercept. Pintasan Y. Contoh. Kita bagi contoh dalam gambar lah kamu boleh nampak. Eh. Tengok ini dia punya equation of straight line. Ingat ya. Eh y mx plus c. Sampai sekarang cikgu ingat y mx plus c kalau nak cari equation of straight line. Nama bagi straight line. Ha, macam tu. Contoh. Kita ambil lah macam ni. Ambil yang tadi jugalah. 0,3 kan. Ini 5,0. Okay. Uh, gradient dia berapa tadi? Yang kita dah kira tadi kan? Gradient tadi berapa? Negatif. Ini m. Cikgu letak. Gradient sama dengan negatif 3 per 5. M dah tahu. C tahu tak C? C adalah Y intercept. Tengok je gambar ni. Dekat mana tempat Y intercept? Ini adalah Y. Ini adalah X. Okey, Ini nama dia Y intercept. Ha, y intercept. Tengok je dekat Y. Dekat mana dia intercept? Dekat mana dia bersilang? Intercept tu maksud dia bersilang. So, intercept dekat 3. Betul tak? Dekat 3. 3 ni. Dekat sini 3. 3. So, Y intercept dia adalah 3. Begitu. Senang sangat. Tak susah pun. Okey. Yang paling penting nak buat straight line kena tahu dia punya. Eh? Paling penting dalam straight line kena tahu buat e buat equation dia ataupun nama dia. Senangnya equation ni kamu cakap ada nama dia. Contohlah kamu nampak satu garisan kan. Kamu kena tahu nama dia apa. Ha, nama dia adalah kena ikut. Y kena susun macam ni. MX plus C. Ah, ha, kena cari gradient dulu. Lepas tu kena cari Y intercept. Macam mana nak tulis dia, contoh kita dah ada tadi. Nampak ni kan, cikgu dah dapat ni, dua-dua ni. Dua-dua dah ada. Macam mana nak tulis cikgu dalam bentuk nama dia. Ha, nama dia macam ni, tulis bentuk. Tulis Y sama dengan negatif 3 per 5. M. Nampak M? Masuk je. X tu tulis je X. Ini 3 tambah 3. Ha, kalau negatif 3, tulis negatif 3. Sini kan, kalau negatif 3, tulis negatif 3 kat sini. Tak ada masalah. Ha, ini cuma positif, lagi senang lah. Okey. Boleh nampak ke tidak? Yang itu paling penting sekali. Bila sebut equation of straight line, kamu terus sebut apa? Equation of straight line, terus y mx plus c. Cari gradient dan cari y intercept. Boleh ke tidak? Maksudnya boleh. Kita boleh go through soalan boleh. Bagi nampak sikit lah. Ha bagi kita, bagi kita terbeliak sikit mata kan. Okey, kita bagi contoh. Ha, cikgu bagi contoh teruslah tak nak buang masa. Okey, boleh tengok sini. Ha, ni dalam buku kamu kalau ada. Nyatakan ha, state the gradient y intercept. Ha, y intercept adalah C tadi. Gradient adalah M. Nampak tak ni? Ha, ini dia. Ini yang paling basic sekali. Ha, dia nak bagi tahu kita. Okey. Boleh follow. So kita cari yang ini dulu. Okey, tengok yang ini. Tengok soalan example. Ni dia suruh tentukan yang mana M, yang mana X. Dia kalau nak tahu M, dia kena ini memang kena Y. Kalau contohlah 3Y sama dengan 4X tolak 5. Kamu nak cakap ini gradient. Salah. Gradient dia bukan itu. Gradient ni dia kena pastikan kena Y. Bukan 3Y. So kita kena re-adjust sikit yang ini. Ha, yang ini kena jadikan dia follow. Y MX plus C. Betul-betul kena follow. Maknanya ini Y. Kena jadikan dia Y. Y 3 buat sana jadi bahagi kan. Maknanya 4 per 3. X tolak 5 per 3. Ha, yang ini baru kita boleh ikut. Yang ini adalah M. Yang ni semua sekali kat sini. Ya, eh, termasuk dia punya sign sekali adalah C. Yang ini kena faham. Boleh? Ah, ha, kita akan pergi masuk usul slow, slow. Kita padam dulu. Okey. Y mx plus c. So, ini adalah dia punya gradient. Ini adalah dia punya Y intercept. Ataupun C. Okey. Sama-sama laju-laju nak? Sama-sama dengan cikgu. Laju-laju. Ha, kita tengok. Yang ni cantiklah Y. So, ini adalah gradient M. M adalah 5. C adalah negatif 9. Sini pula dah cantik dah. Y. So, M adalah Allah. M adalah negatif 7 C adalah 4 per 7 Gitu saja ha, Kalau jadi macam ni Jangan ambil 6 pula gradient dia Salah lah macam cikgu cakap tadi Sebenarnya Kita kena re-adjust sikit Kita kena Kita kena re-adjust sikit So yang ni akan jadi Y 3 ni kan darab Bawa jadi bahagi 6 per 3 X tambah 8 per 3 Ni kena 2-2 ya 6 bahagi 3 2 X Tambah 8 per 3 Daripada sini, baru kamu boleh tentukan M dia apa? M dia sama dengan 2. C dia sama dengan 8 per 3. Boleh ke tidak? Cikgu rasa tak ada masalah. Bila straight line, ingat Y, mx plus C. Jangan lupa. Lepas tu terus follow je. Ha, yang ni pun kena readjust. adjust Ini pun kena readjust. adjust Nanti kamu boleh cuba. Boleh? Okey, sekarang kita pergi kepada seterusnya. Dia bentuk gambar pula macam cikgu cakap tadi. Kalau gambar. Dia suruh tukar, dia nak tahu dia punya nama, nampak ni? Find the equation. Equation ni nama lah nama dia kan. Nama kamu siapa? Nama saya Ali cikgu. Ha, itu nama. Cikgu suka nak terangkan dalam bentuk macam tu. Sebenarnya setiap garisan yang kamu jumpa dalam matematik ni ada nama dia. So kita nak tahu nama dia. Kalau ini straight line, y mx plus c. Ambil tu. Boleh? So maknanya kita nak tulis dalam bentuk y mx plus c. Haa. So yang paling penting sekali cikgu cakap tadi apa? Kena tahu M, kena tahu C. Senang saja. Cari M. Ha, kalau susah sangat, cikgu suka lebih suka macam ni ajar kamu. 0,3 kan? Ini 4,0. Koordinat dia kita ambil. Sebab Y2 tolak Y1 bahagi X2 tolak X1. Ha, cari M macam mana? M3 tolak kosong. Ha, cikgu tunjuk. Bagi ingat balik gradient. 3 tolak 0. Kosong tolak 4. So, M sama dengan, sebab dia turun bukit, mesti negatif nanti. Kita kena make sure gradient dia negatif. So, 3 per, negatif 3 per 4. Ini gradient dia. C dia apa? C dia senang je. C dia tengok je dalam, dalam gambar rajah kamu. C dia adalah pintasan Y. 3. So, Y sama dengan 3. So, masukkan dalam equation sebab dia nak nama. Nama ni kena dalam bentuk Y, MX plus C. Ingat, bila nama Y, MX plus C. That's mean dia nak nama, maknanya equation lah dia nak. Boleh. So, terus tulis dalam bentuk equation dia. Y tulis Y. M dia tulis negatif 3 per 4. Gitu. X masuk kat sebelah dia. Tambah 3. Gitu. Nanti cikgu akan terangkan Y dengan X tu nak guna macam mana. Sekarang ni bila sebut nama, kena, kena cari gradient. Dan juga dia punya Y intercept. Okey, ini saya rasa tak ada masalah. Nanti kamu boleh buat. Ha, boleh buat terus sampai sebelah dia. Tak ada masalah. Kita pergi seterusnya. Ha, kita pergi slow-slow. Nampak yang ni. Kita akan tunjuk contoh lain pula. Tengok macam ni. Dia suruh tadi, ini soalan ni. Eh. Kesinambungan soalan tadi. Dia nak cari nama dia. Dia nak suruh buat equation of straight line. Yang ha, ni pun benda yang sama jugalah. Macam cikgu cakap, kena cari M dulu sebab nak tulis ni. Bila question of straight line, terus tulis dalam kepala kamu, terus tulis kat sini. Kita nak isi dua benda, M dengan C. Yang Ini pun benda yang sama, M sama dengan kita ambil 5, tolak. 5, tolak, tolak 1. Cikgu ajar dulu kan? 1, tolak, tolak 6. So, dia akan jadi, ini akan jadi 6, sini akan jadi 7. Betul ke ni? Ha, 5 tambah 1, 6. 1 tambah 6, 7. Betul. Cek balik 5 tolak-tolak 1 1 tolak-tolak 6 Ya, yeah, 6 per 7 M dah dapat C pula ha, C pula macam mana? Yang ni C tak boleh nampak ha, Ini maknanya dia advance sikit daripada tadi ha, Macam mana nak cari C? C dia kita tak boleh katakan Nampak tak C dia kat sini? Cikgu zoom sikit Ni C adalah Y-intercept Kita masuk on ni sini lah. Tapi kita tak tahu titik sini berapa point dia. Ni bukan lima tau. Ha, lima tu dekat sini. Tu so, dekat situ macam nak cari. Okey, cikgu tunjuk. Senang je sebenarnya. Bila tak tahu si, kita buat apa yang ada dulu. Contoh, apa yang kita ada sekarang. Sebab, apa yang kita ada. Y. M kita ada. 6 per 7. Ni. Ni. Question eh. Okey. C tak ada kan? X. C tak ada terus tambah C. Habis cikgu macam mana nak cari C? Okey. Ingat ni, kalau C tak tahu, kita nak cari dia, kita boleh masukkan poin di atas dia. Poin. Poin apa tu cikgu? Ambil sahaja poin yang ada di atas garisan. Cikgu pada atas ni supaya kamu boleh lebih nampak. Okey. Ambil sahaja antara dua titik ni. Dekat atas garisan ni, cikgu soalan cikgu. Atas garisan ni, ada berapa ada apa point yang kamu tahu kamu cuma tahu point ini nampak dengan point ini so ambil saja koordinat tu masuk dalam kamu punya equation koordinat tu apa cikgu satu ni adalah x y ni adalah 5 betul betul cikgu so kamu masukkan je cikgu suka ambil, masuk masukkan je dalam ni masukkan mana cikgu masukkan x dengan y ganti saja ini x sama dengan apa satu cikgu tulis 6 per 7 Kurungan 1 sebab dia darab. Boleh? Y berapa? Y, y. y sama dengan 5. So, masukkan 5. Tambah C. Sekarang ni kamu boleh selesaikan. Ini 6 per 7. Ini 5. Tambah C. Ha, gitu. Lepas tu kamu boleh selesaikan terus. Selesaikan macam mana? Selesaikan macam mana? Selinea kan? Sebab dia linear equation. So, kamu mesti boleh selesai punya lah. Tak ada masalah. So, kita ambil 5 tolak 6 per 7 sama dengan C. So, cikgu tolak 5, tolak 6 per 7. 4.14 ataupun C sama dengan 29 per 7. Nah, jangan bunda kan, ambil dalam bentuk pecahan. So, bila dah dapat jawapan, -jawapan ni, terus buat conclusion, kita dah tahu dah jawapan dia adalah Y 6 per 7 X tambah 29 per 7. Sebab C kita dah tahu. Ha, kalau nak tulis equation dia, memang dia akan tinggalkan dalam bentuk X dengan Y. Y dengan X. Itu mesti ada. Ini nama dia equation of straight line. Tak faham lagi cikgu. Okey, tak apa. Yang ni cikgu akan ulang lagi. Kita akan padam semua sekali. Boleh kita padam semua sekali. Okey. Sekarang kita fokus kepada yang mana nak jawab. Yang ni. Yang ni lah. Okay, yang ni. Dia nak buat equation of straight line. Ini kena cari y mx plus c. Betul? Sekarang kita cari gradient dulu. Boleh sama-sama cari gradient. Ha, gradient senang je kot. Uh, cikgu ambil yang ni, tolak yang ni. Dia akan jadi gradient sama dengan negatif 3 tolak tolak 1. Satu lagi, 1 tolak 3. Ini negatif 3 tambah 1, negatif 2. Ini negatif 2. Betul eh? Betul. Naik bukit memang positif lah. Kita pun dapat positif. Ulang sikit. Tambah ke negatif 2. Bawah negatif 2. Betul, betul, betul. So, dia akan jadi 1. Gradient dah tahu. Okay. Kita nak masukkan. Contoh kita nak masukkan. Y. 1 X ataupun M ni 1. Tak tulis 1 pun tak apa. Tulis X terus. Tambah C kan. C mana? C adalah y-intercept. Dekat sini kita tak tahulah macam nak buat. So, tak apa. Jangan takut. Tulis je si dulu. Lepas tu, kita ambil saja point di atas dia. Point di atas dia, ya. Eh? So, nak ambil yang mana? Ambil yang ni ke? Ambil yang ni. Ha, terpulang kepada kamu. Cikgu nak ambil P. Ha, ni. Benda ni dua-dua negatif, kan? So, tak boleh jangka apalah. ha, okay. So, ini X. Sini Y. Gantikan je. Y berapa? Y negatif satu. X berapa? 3 tambah C. Ini jadi berapa? Pergi sini. C sama dengan. Sini bawa pergi sini. Jadi tolak. So, negatif 4. Nampak tak? Logik tak? Sini adalah negatif 4. Logik lah. So, kita boleh masuk terus dalam equation. Kita pakai pen hijau. Y dah dapat. M tadi berapa? M1. MX. Minus 4. Inilah dia punya equation dia. Boleh? Equation of straight line. Kamu kena faham yang itu. Boleh? Boleh ke tidak? Okey. Kita pergi contoh seterusnya. Kalau nampak, ini memang nampak bentuk tegak. Ini memang kita tahu gradient dia negatif. Ini gradient dia naik bukit, positif. Okey, kalau gradient dia macam ni, macam mana nak buat, cikgu? Okey, kita tengoklah. Okey, kat sini kita jawab yang example dulu. Boleh sama-sama follow cikgu? Ha. Kita sikit jari ni, lepas ni kita dah boleh tutup kelas kita. Ha. Kita akan pergi part 2 pula nanti next. Okey, yang ni. Nak tulis equation dia? Okay, mx plus C. Okay, kita cuba. Okay, gradient dia? Gradient dia mana? Ha, ini dia punya satah dia. Kalau tak faham, ini dia punya. Inilah bermaksud inilah dia punya garisan. Ha, kalau macam tadi-tadi, satah dia ni. Dia punya garisan yang ni. Boleh, yang ni dia punya garisan yang warna hijau ni. Yang ni. So, gradient berapa? Gradient kosong. Bila masuk kosong, eh? bila masuk kosong, tulis je kosong. Tak apa, masuk je kosong. Y kosong X. Uh, y intercept, Y intercept, negatif 3. So, 3. Ingat, kosong. Apa-apa darat kosong akan jadi kosong. Kosong darat dengan apa-apa nombor, kosong darat 3 akan jadi kosong. Letak je apa-apa nombor, darat kosong akan jadi kosong. So, Y ini akan jadi kosong negatif 3 so dapatlah jawapan dia 3 sama juga untuk yang lain pun ok ha. boleh ke tak boleh ke tak tak boleh ok kalau macam ni kita cuba soalan nombor 5 kita tunjuklah semua 5 macam mana yang ni pun sama straight ada y uh, the gradient dia kosong lah tahu lah so maksud y sama dengan 2 Okey, kalau sini. Ini. Ha nombor 6. Cikgu gradient dia does not exist tak cikgu? Ha kan? Sebab dia turun ni, dia turun bukit. Eh turun bukit pula. Dia terjun daripada bangunan. Cik! So ini memang tak ada gradient. So macam mana kalau tak ada gradient? Ha, kalau tak, tak ada gradient, dia sebenarnya kita boleh masuk macam ni dekat y. Kita umpamakan dia kosong juga. Sini y intercept dia berapa? Eh tak silap silap. Ha. So kalau macam ni, nampak tak eh? Kalau sini kalau straight dia akan jadi y sama dengan 2. Kalau dia macam ni dia x sama dengan 4. So x sama dengan 4. Boleh nampak tak? Boleh kamu cubalah dulu nanti. Ha, tak faham nanti kita akan cuba tekanan lain pula. Sebenarnya setiap semua garis lurus Semua ada dia punya nama dia Walaupun macam ni Nombor lima ni Ni garisan dia Ni garisan dia Yang garisan ni adalah Ada nama dia Y sama dengan 2 Sini X sama dengan 4 Ok ini pun ada basic belajar dulu So kamu boleh tolong tengok Ok kita pergi seterusnya Yang tadi kita belajar yang tadi kita belajar y mx plus c. Adalah equation of straight line. Betul. Ha, dia buat SL je lah. Straight line. Okey. Dia ada lagi satu bentuk. Bentuk lain. Kalau dia minta bentuk ni, kita bagilah dalam bentuk general form. Nanti kita akan tunjuk apa. Macam mana soalan dia. Ha, ni last lah kot insyaAllah. So, contoh. Dia ada tiga bentuk bentuk straight line. General form ada satu lagi bentuk dia tak silap cikgu intercept form. Ya yeah, betul. Intercept form. Nanti kita akan tengok bentuk dia macam mana. Yang ni senang je. A X plus B Y lagi plus C sama dengan kosong. Kalau intercept form dia X A tambah YB sama dengan 1. Ini bentuk dia. Tak apa lagi kita akan tengok. Baik kamu faham. Sebenarnya bentuk je ni dia tak susah. Dia suruh tukar bentuk sahaja. Okey. Ingat yang ni dulu kejap je. Kita akan tunjuk contoh. Kamu nampak. Contoh memang boleh nampak. Okey. Kita pergi kepada contoh. Contoh dia. Okey. Write the following equation straight line in the form. In the form Y, mx plus C. Sekarang bentuk Y, mx plus C ke? Tidak kan? So, kita kena susunkan dia YMX plus C. Ha, itu maksud dia dekat situ. Sini bukan bentuk YMX plus C. So, kamu kena susun dia bagi bentuk macam ni. Ha. Boleh? Kita tunjuk. Ha, kita tunjuk sikit. Ha, tunjuk sikit. Eh. Kita ambil contoh tu. Ini tak bentuk dia. Belum bagi bentuk dia. So, nak buat apa? So, nak tinggal Y sorang-sorang kan? So, kita bawa semua. Bawa sini pergi sini. Akan jadi 6Y. Step pertama dia. Eh. 2 tolak 3X. Sekarang dah bentuk belum Y minus 1? Belum lagi. So, ini kena bahagi pula. Y, cikgu bahagi teruslah. 2 per 6 tolak 3 per 6 X. Dah ikut belum? Ingat eh, Y kat sini. Ingat, eh? Y, MX plus C, cikgu tukar tunjuk. X kena kat sini, Y kena kat sini. Ha, takut tak nampak. So, sini, belum lagi X kat belakang. So, cikgu ubah dulu. Jadi, Y. cikgu buat ni lah. 1 per 3. Cikgu kecilkan dulu. Tolak. 1 per 2. X. Dah ikut bentuk belum? Belum cikgu. Sebab X kena kat tengah-tengah. So, Y. Negatif 1 per 2 X. Tambah 1 per 3. Boleh. Dia cuma nak ikut saja bentuk yang dia nak. Dia ada tiga bentuk kan cikgu cakap tadi. ya ha, bentuk Y MX plus C ataupun bentuk bentuk general form dan bentuk intercept form. Dia suruh follow je macam mana bentuk dia. Ha, kamu ikut je lah. Tapi senang je. Ha. Okay, kita ambil lain. Kalau bentuk ni macam ni cikgu. Ubah je lah. Dia nak ikut Y MX plus C. Cikgu buat. Dia jadi 4Y negatif 5X tolak 8. Ini Y sama dengan cikgu bagi dengan 4 x tolak 8 4. So, jawapan dia adalah y negatif 5 4 x tolak 2. Gitu. Ha, dah bentuk, dah ikut, dah bentuk, dah ikut bentuk dia dah. Ini adalah m, ini adalah c. Ha, boleh? Okey, kalau macam ni, mana cikgu. Ha, nak, nak jadikan dia juga. So, kena sekarang ni guna kaedah biasa. Kamu kena samakan penyebut dulu. Boleh tak kita buat ini? Lah. Kita buat nombor 5. Macam mana nak buat bentuk YMX plus C? Ha, ini kamu kena matang eh. Kamu kena matang maksudnya kamu dah maknanya kamu dah tahu dah. Ha, sebenarnya dia guna knowledge yang ter terdahulu sahaja. Boleh yang ni darab dengan 5 cikgu ajar yang mudah. So akan jadi 5x tambah 3y betul sama dengan 15 sama dengan 1. Kalau salah maafkan cikgu. Cikgu main buat je ni. <laughs> Boleh kan? Betul kan? Betul, kan? betul ni atas jadi 5x tambah 3y sama dengan 15. Lepas tu, tukar macam biasa lah. Tukar macam biasa. Uh, 3Y sama dengan 15 tolak 5X. Ini Y sama dengan, ni bahagi, jadi 15 bahagi 3, 5. Ini 5 per 3X. 5 per 3X. Boleh nampak ke tak ni? Cikgu bahagikan dia. 15 bahagi 3, 5 bahagi 3. So ni dah ikut bentuk belum Y max plus C belum lagi Sebab X kat belakang sekarang So tukarkan sahaja Inilah jawapan dia Dah ikut dah Ini punya bentuk Spek Y Ini M Ini adalah C Ok Cikgu dah terang ni Harap-harap boleh Yang ni pun sama saja. Cuma bentuk sahaja Dia suruh tukar pada bentuk yang ni Allah mana pergi Hilang lah Okey, dia tukar-tukar bentuk saja, so tak ada masalah. Okey, ni. Sorry, maafkan saya. Dia suka bentuk saja. Nah, so sekarang ni kita main bentuk-bentuk jelah. Okey, macam mana cikgu nak buat? Kita tengok macam contoh ini. Dia suruh bawa semua ke sana. X kat sini, Y dekat sini, C dekat sini. So bermaksud dekat sini, gantikan jelah sini. Contoh ni soalan dia, ikut je. AX, X mana? X kat sini. So paling depan sekali. Y, Y ada. Y, y ada satu sini. So, cikgu bawa pergi sini. Sama dengan kosong. Macam inilah. Ha, cikgu tunjuk sini. Maknanya Y, 6X tolak 9. Y, 6X tolak 9. Sini, Y ni bawa terus pergi sini. Sebab kita nak samakan dengan kosong. Sebab equation ni sama dengan kosong kan ni, ni, ni. Semua so, bawa pergi sana ni akan jadi 6X tolak 9 tolak y sama dengan kosong. Ha, ah, macam tu. Dia boleh bawa. Okay. So, sekarang kita susun. Dia akan jadi 6x. Eee, 6x. Lepas tu, kita akan dapat tolak y tolak 9. Nah, inilah dia punya jawapan nanti. Ni. Kamu boleh cubalah untuk seterusnya. Boleh? Boleh ke tidak? Okay, harap tak ada masalah. Kita akan pergi kepada yang seterusnya. Okey, untuk bahagian yang terakhir untuk part 1 ni, cikgu nak be ajar berkaitan dengan disuruh tentukan. Contohlah ada straight line kat sini eh. Contoh cikgu bagi satu straight line dekat sini. Cikgu ambil dia yang gradient positif lah. Contoh macam ni. Contoh eh. Ya, yeah, macam ni. Line dia yang yeah, ni. Okey, ini line dia contohlah. Cikgu ambil negatif 5. So nanti bila kira gradient dia nanti gradient dia sama dengan cikgu ambil lah contoh eh 4. So ini x, ini y, ini y, ini x. Okey, kalau cikgu tanya apakah nama untuk garisan warna hijau? Bila sebut je nama sebenarnya dia nak equation of straight line. So kena buat bentuk macam ni y mx plus c betul? Ah ha, gitu tulisan dia. mx plus c. So, y uh, tulis M kita tahu dah 4 X Lepas tu plus minus 5 Ini Ini nama garisan ni Nanti dia akan tulis lah Kalau kamu belajar ni dia, dia, siap, siap tulis tak Okey. Soalan cikgu tadi kita dah habis kita dah habis dah bahagian ni. Contoh soalan cikgu dia dia akan tanya soalan macam ni. Ha ni cikgu padam sikit supaya kamu nampak. Kita nak fokus kepada warna hijau saja. Okey. Kita pula macam. Maafkan saya kejap eh. Semua. Apa dah ni? <laughs> Okey. Ah, this. ini kita dah master tadi. So soalan sekarang ditanya adakah koordinat negatif 2, negatif 13, lie dia selalu sebut perkataan lie, lie bukan baring atau katil ya. Lie tu berada. Ha maksud dia berada di atas garisan tersebut. Lie on the equation. Ingat eh, perkataan lie ni sangat penting ataupun disebut lies. Perkataan dua benda ni penting sangat. Terus dalam kepala kamu bila lie bermaksud masukkan sahaja. Boleh tak? Tips cikgu. Kalau jumpa perkataan lain, like, kamu masukkan sahaja. Masukkan macam mana cikgu? Masukkan dan kena cek jawapan dia kena betul. Maksud dia apa? Okey, kita cuba sama-sama. Tengok betul-betul. Ini equation dia tadi kan? Cikgu masukkan nilai X dengan Y. Ini adalah X. Ini adalah Y. Okey, Y berapa? Negatif 13. Sama dengan 4x berapa? X negatif 2. Betul? Betul ke tak? Okey. Tolak 5. Kalau dia betul-betul berada di dalam, di atas garisan, lie, lie itu berada di atas. Ha, berada di atas. Dia tanyalah koordinat ini. Adakah koordinat ni berada di, di atas garisan hijau ni? Itu soalan dia. So, kita masukkan dulu tip pertama. Lepas tu kita check sama ada sebelah kanan dengan sebelah kiri dia sama ke tak. Kalau tak sama maknanya dia tak lain. Ini apa? Negatif 8 tolak 5 negatif 13. So bermaksud koordinat ini tadi berada di atas garisan hijau. Negatif 2, negatif 13. Contoh negatif 2. Negatif, Dekat sini. negatif 2, negatif 13. Boleh faham maksud cikgu? masukkan sahaja and check jawapan dia kiri kanan yang betul okey contoh cikgu ha, contoh yang lain okey cikgu padam ni balik jap okey kita ambil padam ni okey kalau dia tanya lain ke tak koordinat mana pula kita ambil koordinat lain pula koordinat contoh kita ambil 36 okey masukkan saja dalam ni kita padam ni tak guna dah okey 36 Masukkan. Oh, ini X, ini Y lah. Ya. Jangan tak, yang tak tahu pula. Masukkan dulu. Cikgu masukkan je lah. Laju-laju eh. Ini Y. Lepas tu kena make sure masukkan. Sebab dia sebut like. Yang kedua, kena check betul ke tak. Kalau betul, baru dia like. So, 6. 12 tolak 5. 12 tolak 5, 6. So bermaksud dia Eh, betul ke? 6 sama dengan 6 Y sama dengan 6 12.57 Masya Allah 12.57 <laughs> Ok 12.57 So nampak tak ni 6 sama ke dengan 7 Kalau tak sama Bermaksud conclusion dia 0.36 3, 6 3 kan 3 6 contoh dia tak ada pun kata garisan ni itu je yang maksud yang kita nak kena faham. Okey, boleh faham yang ni? Ha, last part, lepas kita cuba jawab soalan lah. Eh? Ha, ini contoh soalan dia. Kamu masukkan je lah, poin dalam ni. Like ke tak? Sini pun sama juga, masukkan. Kalau dia first kali, nampak perkataan eh, tengok soalan ni. Ha, cikgu tak tipu ni. Ha? Determine whether the following point lies on a given straight line. Lies. Bila sebut lies, sebenarnya ada apa dia? Samakan sahaja. Macam cikgu cakap tadi. Samakan, lepas tu check. Samakan ke masukkan? Masukkan, subhanallah. Masukkan je nilai tu, X dengan Y, kena tahulah sini. X dengan Y, kalau tak tahu, cikgu pun tak boleh nak tolongnya. Okay? Sama juga macam dekat bawah ni. Benda yang sama juga, find the value of K point lies. Bila perkataan lie, cikgu cakap masukkan. tu masuk je lah. Walaupun dia ada unknown. Nampak tak ni unknown? Ini unknown dia X. Ini Y. Nanti kamu masukkan, dia akan masukkan. Kamu akan dapat macam ni. 16. X berapa? X je. K je. Orang tak buat. Tulis 6K. Tolak 8. So, 16 tambah 8. 20. 4. 6K. K sama dengan 26, 24 bagi 6. 4. Find the value of K. K. Maknanya basic dia sama lah macam tadi. Masukkan. Nampak lies ataupun lie. Masukkan step pertama. Yang kedua, kena cek betul ke tak. Ha, ini lebih kurang lah. Ini untuk yang atas. Ini untuk bawah. Kamu masukkan je, kamu akan nampak. Terus tak cari jawapan dia. Cikgu rasa itu sahaja. Untuk part 1 ni, harap-harap kamu boleh faham dan hadam apa persoalan boleh tanya cikgu. Cikgu rasa itu sahaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace, yo.